Mà đây,
Tapi muang tahu tapi ya mesti dimak ni tadi. Tu nak kau suka. Tengok ya mana tak jauh tu yang kerja. Ya ti. Ati ke ada tu hari. Ati tak jauh sekolah tiga yang pengkat ya. Besar ya. Ya ti. Mulai tingkat kira. Mana ya. Cuba. Dulu. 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 Dulu.